بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih lagi memberikan kita kesempatan, Allah panjangkan usia kita sampai pada hari ini, malam Jumaat. Ya, masuk sudah hari yang ke-6 Zulhijjah. Mudah-mudahan ya Allah mengurniakan kita kesempatan untuk kita melakukan amal-amal ketaatan, dan semoga amal-amal ketaatan itu Allah terima dan menjadi modal kita yang sangat berharga apabila kita berdiri di hadapan Allah yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. InsyaAllah seperti kebiasaannya kita akan melanjutkan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang disusun oleh Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas hafizahullah ta'ala. Sebuah kitab yang besar sekali manfaatnya, yang diberi tajuk Amalan Sunnah Setahun Menurut Al-Quran dan As-Sunnah. Ya, mudah-mudahan dengan mempelajari kitab ini kita akan melaksanakan dan mengatur kehidupan kita mengikut aturan, ajaran dan hukum yang telah ditinggalkan oleh baginda Nabi SAW. Dan dengan menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW itu merupakan salah satu daripada sekian banyak bukti kecintaan kita pada Nabi SAW. Dan bukti kecintaan yang benar, yang hakiki adalah mengikut jejak langkah Nabi SAW di dalam melakukan amal-amal ketaatan. Dan di antara amal ketaatan yang besar sekali faedahnya adalah iaitu menghidupkan sunnah Nabi SAW. Dan kitab ini membawa kita kepada perkara tersebut. Baik, kita akan memasuki bab yang baru, iaitu bab yang ketiga. Di bawah tajuk Tauhid adalah semulia-mulia amalan setiap Muslim, muka surat 61. Berkata Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala, sesungguhnya sebesar-besar tujuan serta semulia-mulia cita-cita dan amalan adalah bertauhid kepada Allah Rabb langit dan bumi, menetapkan wahdaniyah, yakni keesaan Allah Azza wa Jal, kemudian beribadah hanya kepada Allah sahaja, serta bersikap tunduk, patuh, berserah diri, merasa takut, cemas, berharap, rukuk, sujud, dan mengikhlaskan agama hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan berlepas diri dari seluruh perbuatan syirik beserta orang-orang yang berbuat syirik. Inilah tujuan hidup yang paling agung, di mana seluruh makhluk diciptakan untuk beribadah hanya kepada Allah sahaja, mewujudkannya dan mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah sahaja. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Assalamualaikum. Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Surah Az-Zariyat, surah yang ke-51 ayat 56. Baik, Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala memberikan satu gambaran menyeluruh, iaitu sebuah pemaparan yang jelas, membuat kesimpulan penting tentang tugas dan kewajipan kita sebagai seorang insan,
sebagai seorang hamba yang diciptakan oleh Allah Ta'ala, diberikan peluang untuk menikmati kehidupan. Dan kita diberikan tugasan oleh yang menciptakan kita, iaitu Allah, Rabb langit dan bumi, agar yang pertamanya iaitu kita menunaikan hak Allah Ta'ala. Dan hak Allah Ta'ala yang paling agung adalah mentauhidkannya dalam beribadah kepadanya. Setelah kita mentauhidkan Allah, iaitu mengesakan Allah bahawa Allah adalah satu-satunya Rabb. Rabb yang memiliki sifat ar-rububiyah. Itu Allah Ta'ala, dia adalah Al-Khaliq, dia maha pencipta. Dia adalah Al-Malik, dia adalah maha memiliki ciptaannya. Dia adalah Al-Mudabbir, Al-Mudabbir yang mengatur seluruh ciptaannya. Jadi tauhid dari jurusan ini boleh dikatakan hampir keseluruhan manusia membenarkannya. Cuma permasalahannya adalah dari jurusan, iaitu mentauhidkan Allah dari jurusan al-uluhiyah, iaitu menjadikan seluruh perbuatan hamba dalam peribadatan hanya ditujukan semata-mata untuk Allah sahaja. Dan di sini Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala memberi contoh amal ibadah, iaitu apa? Seperti takut, al-khawf, cemas, khasyah, berharap, berharap, iaitu ar-raja, rukuk, sujud, dan pelbagai lagi. Yang semua cakupan amal ibadah itu dijelaskan oleh Allah Ta'ala sendiri menerusi ayat-ayat Al-Quran, kemudian dijelaskan lagi oleh Nabi SAW. Jadi kewajipan kita yang pertama dan utama adalah mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Dan pada masa yang sama, iaitu menjauhkan diri daripada terjatuh dalam segala perbuatan yang membatalkan tauhid, iaitu syirik dalam apa bentuk jua pun. Dan inilah tujuan yang paling agung. Kenapa Allah Ta'ala menciptakan kita dan jin? Sebab kita dan jin adalah dua makhluk ciptaan Allah Ta'ala yang diperintahkan untuk melaksanakan perkara yang telah dinyatakan. Sebagaimana yang didatangkan menerusi firman Allah Ta'ala surah Az-Zariyat ini, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Jadi teranglah pada kita bahawa kita diciptakan tidak lain melainkan untuk kita menunaikan hak Allah Ta'ala. Di samping Allah berikan kita keleluasaan untuk kita menikmati dunia ini sebagai pemakmur, sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Hud, wa ansha'akum fil ardi wasta'marakum fiha. Dan kami ciptakan Adam itu daripada tanah. Untuk apa? Untuk memakmurkan dunia. Jadi kita diciptakan daripada tanah, kemudian kita berada di atas tanah, iaitu bumi ini, untuk memakmurkannya. Dalam kita memakmurkan dunia ini dengan pelbagai kurniaan dan nikmat yang Allah berikan, maka Allah beri kita satu saja kewajipan, iaitu apa? Sebagai tanda syukur kita di atas nikmat yang Allah kurniakan sebagai pemakmur dunia, iaitu hendaklah kita beribadah kepada Allah. Inilah tujuan diciptakannya seluruh jin dan manusia, iaitu untuk mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah sahaja, tidak kepada selainnya. Oleh kerana itu, Allah Azza wa Jalla mengutus para rasul yang mulia alaihi wassalatu wassalam dan menurunkan kitab-kitab suci yang agung agar seluruh manusia dan jin bertauhidkan Allah dan menjauhkan segala bentuk kesyirikan. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, walaqad ba'athna fi kulli ummatir rasulan an ya'budullaha wajtanibut taghut. Dan sungguh kami, yakni Allah, telah mengutus seorang rasul untuk setiap umat, untuk menyerukan kepada mereka itu, setiap umat itu. Apa seruan itu? Beribadahlah kepada Allah dan jauhilah taghut. Ini apa? Mentauhidkan Allah, yang menjadikan Allah satu-satunya Rabb yang diimani, yang diesakan, yang diibadahi, yang diserahkan seluruh jiwa raga, tunduk, taat, patuh dalam melaksanakan segala tuntutan dan perintah Allah. Dan pada masa yang sama menjauhi taghut. Apa taghut? Secara bahasa, melampaui batas. Apa makna melampaui batas? Ma'ubida min dunillah.
Apa saja yang diibadahi selain daripada Allah, maka itu adalah perbuatan yang melampaui batas. Kerana apa? Kerana perkara itu adalah dilarang oleh Allah Ta'ala. Dan firman-Nya lagi, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dan tidaklah kami mengutus seorang rasul pun sebelum engkau, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan kami wahyukan kepadanya bahwasanya tidak ada ilah yang berhak untuk diibadahi dengan benar selain aku, maka beribadahlah kamu sekalian kepadaku. Surah Al-Anbiya ayat yang ke-25. Jadi ayat-ayat ini, 3 ayat ini memaparkan tentang hakikat, iaitu tugas manusia yang mereka diperintahkan untuk beribadah kepada Allah. Dan untuk itu, bagaimana untuk melakukan ibadah kepada Allah, bentuknya, jenisnya, bilangannya, masanya, tata caranya, maka manusia itu tidak dibiarkan bersendirian untuk menggunakan akalnya, tercari-cari, teraba-raba atau mereka-reka dalam hal yang berkaitan dengan ubudiyah kepada Allah. Namun Allah turunkan bagi setiap umat itu sekurang-kurangnya seorang rasul bagi setiap umat. Dan kebiasaannya begitu. Seorang rasul diutuskan di tengah umat. Setiap umat Allah utuskan rasul. Dan setiap umat itu ada di antara umat itu yang dinyatakan terang dan jelas siapakah nama rasul tersebut dan kepada umat manakah dia diutuskan. Sebagaimana yang dipaparkan di dalam Al-Quran, terdapat 25 orang rasul yang dijelaskan namanya dan kepada kaum manakah rasul itu diutuskan dengan terang dan jelas. Adapun rasul-rasul lain dinyatakan secara umum, tidak dijelaskan nama-nama mereka. Sebagaimana dalam hadis dijelaskan, lebih daripada sekitar 300 lebih orang rasul diutuskan kepada setiap umat, masing-masing. Dan yang diterangkan dalam Al-Quran adalah 25 orang rasul, dimulai dengan rasul yang pertama, iaitu Nabi Nuh alaihissalam kepada kaumnya. Kemudian ditutup dengan rasul yang terakhir, Nabi SAW kepada umat, iaitu kaum Arab di bumi Mekah, di bumi Madinah dan seluruh jazirah Arab. Kemudian ia berkembang kerana agama Nabi SAW bukan hanya untuk orang Arab, tapi permulaan dakwahnya asalnya adalah di bumi Arab. Kemudian berkembang, menyebar ke seluruh dunia kerana Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah rasul penutup, bukan untuk satu umat tapi untuk umat satu dunia. Tak kira bangsa, rupa, kedudukan, bahasa, adat, budaya, tempat dan pelbagai lagi, semuanya bila sampai seruan kepada mereka, maka wajib mereka beriman kepada kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjadikan Islam sebagai agama yang dipegangi, yang dijadikan sebagai pegangan hidup. Baik. Di dalam Islam, akidah adalah asas, yakni dasar utama dalam pembangunan karakteristik seorang Muslim sejati. Jadi untuk membangunkan personal karakter, mesti dibangunkan menerusi akidah sebagai dasar. Kemudian datanglah hal-hal yang berkaitan dengannya, iaitu ibadah, akhlak, muamalah dan sebagainya. Maka baik buruknya karakter seorang Muslim sangat tergantung dari keselamatan akidah dan manhaj, atau cara beragamanya. Jadi akidah itu merupakan perkara yang paling pokok, sumber utama darinya keluarlah hal-hal yang berkaitan dengan ibadah, solat, zakat, haji dan sebagainya. Dan manhaj iaitu cara kita beragama. Cara inilah yang menentukan sama ada seseorang itu berada di atas agama yang benar atau tidak. Sebab itu bila kita mempelajari tentang Islam, ada 2 perkara yang diberikan perhatian. Iaitu yang pertamanya, kita telah bersyukur kepada Allah kerana kita dijadikan sebagai seorang Muslim. Itulah dia hidayah ilal Islam, hidayah kepada Islam. Alhamdulillah, kita telah Allah kurniakan perkara tersebut menerusi keturunan. Ada orang menerusi dakwah asalnya kafir, kemudian disampaikan tentang dakwah Islam, maka dia menerimanya dan dia tunduk, dia mengaku dan dia bersyahadah. Yang kedua inilah yang lebih utama dan inilah yang hendaknya dicari, diusahakan dan dijalani sampai dia mati, iaitu hidayah alal Islam, iaitu hidayah berjalan di atas Islam. Semua orang mengaku mereka adalah Muslim, tapi adakah mereka itu Muslim yang benar-benar sejati
yang benar-benar berjalan di atas apa yang telah dijalani oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya, maka jawapannya untuk mengetahuinya, lihat pada manhajnya, cara dia beragama, ya, cara dia berakidah, cara dia beribadah, cara dia berakhlak, cara dia bermuamalah, cara dia menguruskan rumah tangga, cara dia bermasyarakat, cara dia berjual beli, ya, dan pelbagai lagi. Maka lihat kepada manhajnya, adakah sesuai dengan manhaj yang telah diatur, yang telah digariskan oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Maka barang siapa yang berada di atas manhaj seperti itu, maka dialah termasuk dalam firqah yang dijamin oleh Nabi SAW masuk syurga. Sebagaimana yang telah kita sebut sebelum ini, ya, Nabi SAW memperingatkan dalam satu hadis yang sahih, hadis mutawatir pun, umat Islam akan berpecah kepada 73, ya, golongan. Ya, hanya satu sahaja yang, ya, ke syurga. Ya, sebagaimana sabda Nabi SAW, kulluhum finnar illa millatan wahidah. Semuanya masuk neraka umat Nabi SAW itu 72, kecuali satu saja. Ya. Macam mana kita nak tahu supaya kita termasuk dalam yang satu? Nabi SAW bagi dia punya karakter, kriteria, iaitu ma ana alaihi wa ashabi, atau dalam riwayat lain al-jamaah, iaitu aku dan para sahabatku berjalan di atasnya. Berjalan di atas apa? Manhaj itu. Apa manhajnya? Yang pertama, menjadikan Al-Quran dan As-Sunnah sebagai rujukan, panduan, rujukan. Yang kedua, memahami Al-Quran dan As-Sunnah di atas pemahaman para salafus soleh. Ni. Yang ketiga, berpegang dengan ijma' para ulama salafus soleh. Siapa mereka? Ijma' para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam agama. Ya, keempat, ya, menjadikan, ya, para ulama rabbani, ulama muktabar sebagai panutan dalam memahami. Ya, dan ini tentunya diiringi dengan kitab-kitab yang muktabar. Ya. Kemudian berjalan di atas kias yang benar. Ya, jadi inilah di antara kriteria manhaj yang benar. Bertauhid dalam beribadah kepada Allah Ta'ala merupakan seutama hak Allah. Itu sudah tentu, sudah pasti. Ya. Yang hak adalah beribadah kepada Allah semata-mata. Itu merupakan hak Allah yang paling utama. Ya. Haqqullahi 'alal ibad ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Dalam hadis. Ya, hak Allah yang paling utama adalah yaitu kamu beribadah hanya kepada Allah dan sekali-kali tidak melakukan kesyirikan kepadanya. Yang wajib, yang harus ditunaikan oleh setiap hamba-Nya. Ya. Hamba-Nya semua manusia di atas muka bumi ini. Kalau manusia di atas muka bumi ini ada 8 bilion, 8 bilion semuanya itu wajib, ya, menjadikan Allah Ta'ala sebagai Rabb yang ditaati, ya, yang diibadahi. Tidak boleh sekali-kali mengambil lain daripada Allah Ta'ala. Maka barang siapa yang mengambil lain daripada Allah Ta'ala, maka mereka termasuk dalam orang yang dimurkai, termasuk orang yang sesat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-maghdub, ad-dallin. Ini dua kelompok. Yang selamat dari siapa? 'Alaihim tu. Ya, an'amta 'alaihim. Ya, dapat nikmat. Atas mereka itu dapat nikmat. Mereka dapat nikmat. Yaitu orang yang beriman, bertakwa, beramal soleh, berjalan di atas manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah kita panggil ittiba'ur rasul. Dan hak Allah atas hamba-Nya ini tidak boleh didahului oleh urusan apa pun dan hak siapa pun. Siapa pun tak boleh masuk campur untuk mengatur, mengubah, ya, modify, tak boleh. Menambah, tak boleh. Mengurang, tak boleh. Ya, menghapuskan lagi tak boleh. Apa yang wajib dilakukan? Iaitu hanya berjalan, ikut saja. Ya, dilarang membuat jalan-jalan baru. Jalan yang satu telah ada, jangan kamu pergi teroka jalan-jalan lain. Kerana jalan yang benar sudah ada, sudah sedia ada. Tugas kamu hanya menapaki jalan itu dan melangkah sampai pasti ke tujuan akhirnya, iaitu ridha Allah Ta'ala. Jika kamu keluar daripada jalan itu, maka kamu pasti akan disesatkan. Ya, ibarat orang yang berjalan di jalan yang lurus, di kiri kanannya ada gaung, curam yang dalam. Tergelincir, jatuh, pasti akan mendapat bencana, maut penghujungnya. Tak akan boleh lagi mendaki, naik untuk ke jalan yang lurus. Itulah bencananya bila
keluar daripada jalur yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana ila akhir ayat. Dan Rabbmu telah memerintahkan agar kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah berbuat baik kepada ibu bapa, dan seterusnya. Jadi ayat-ayat Al-Quranul Karim, ya, keseluruhannya daripada awal sampai akhir menjelaskan tentang kewajipan yang satu ini. Memperkenalkan siapakah Allah Ta'ala itu dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya, dan kewajipan seseorang itu mengabdikan diri hanya kepada Allah. Sebab itu Allah suruh kita, Allah panggil kita, Allah gelar kita dengan abdun, hamba. Kita bukan tuan. Maka sebagai seorang hamba, kita kena berusaha untuk menjadi, ya, dan beraksi sebagai seorang yang benar-benar hamba. Peranan kita sebagai hamba terhadap tuannya, apatah lagi ini bukan tuan, ini adalah Tuhan, ya, yang menciptakannya, yang memberikannya rezeki, yang meluaskan kehidupannya, yang menyampaikannya sampai saat ini masih dipanjangkan usia. Maka sebagai tanda terima kasihnya, ya, syukur kepada Allah, ya, thank you Allah, alhamdulillah ya Allah, Engkau sampaikan aku sampai saat ini, ya. Sebagai imbalannya, aku berusaha sebaik mungkin untuk mentaati seluruh apa yang Engkau perintahkan, ya Allah. Terimalah, ya, aku sebagai hamba-Mu. Sebab nikmat yang paling agung apabila Allah Ta'ala mengakui kita dan redha kita ini sebagai hamba-Nya. Kerana sebaik-baik hamba adalah hamba yang benar-benar menyerahkan seluruh jiwa raganya untuk mentaati Allah Ta'ala. Ya, sebab itulah Nabi SAW mengajar kita, ya, zikir pagi petang untuk menegaskan ini. Setiap hari 2 kali sekurang-kurangnya. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ni penegasan. Ya, 3 kali kita baca. Zikir pagi dan zikir petang. Ya, raditu billahi rabba. Ya, kita redha, buat pengikraran kepada Allah dengan sepenuh hati. Ya, daripada lubuk hati yang paling dalam diucapkan dengan perkataan. Ya, dibuktikan dengan perbuatan. Yang pertama, kita redha Allah sebagai Rabb kita. Apa bukti? Ya, pernyataan kita bahawa kita redha Allah sebagai Rabb, kita jadikan Allah sebagai Rabb yang ditaati. Ya. Kemudian kita redha Nabi SAW sebagai Rasul, maka kita contohi kehidupan Nabi SAW. Apa buktinya? Salah satunya kita sedang mempelajari kitab ini. Kerana di dalam kitab ini dimuatkan seluruh, ya, bukan seluruh, ya, sebahagian besar daripada amalan-amalan sunnah yang dilakukan oleh Nabi SAW untuk dicontohi oleh umatnya. Semoga Allah Ta'ala memudahkan kita untuk, ya, dipermudahkan untuk dapat melaksanakan, mengamalkan, ya, sunnah-sunnah Nabi SAW. Dan inilah bentuk ittiba' yang benar, dan inilah dia, ya, sepatutnya kita usahakan, kita luangkan masa bermujahadah, berpayah untuk mempelajari, bersabar, mendengar, memahami, kemudian kita berusaha untuk menerapkannya dalam amalan ataupun perbuatan. Yang ketiganya, ya, kita redha Islam itu sebagai agama kita, dinul haq. Inna dina indallahil Islam. Kita tahu Allah Ta'ala mengingatkan kita hanya Islam itulah agama yang benar. Mana Islam? Nanti akan datang penjelasannya. Ya, sebagai seorang Muslim, kita berbangga. Ya, berbangga sebagai tanda syukur. Ya, bukan berbegah. Berbangga maknanya tanda syukur kepada Allah kerana kita dipilih menjadi seorang Muslim. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendahulukan haknya di atas seluruh hak-hak yang lain. Dari ayat tadi tengok, Allah perintah mula-mula buat apa? Iaitu jangan sekali-kali menyembah selain Allah. Tapi kenyataannya perintah Allah Ta'ala ini dilanggar oleh majoriti penduduk muka bumi dari dulu sampai sekarang, sampai hari kiamat. Ya, umat dunia sekarang ada sekitar 8 bilion. Hanya 2 bilion saja mengikut statistik kira-kira begitu yang beriman. Orang Islam di atas muka bumi sekarang ni kira-kira 2 bilion. 6 bilion semuanya orang kafir, terdiri daripada ahlul kitab dan orang-orang musyrikin yang pelbagai jenis, ya, pelbagai cara, ya, sembah api, sembah bintang, ya, sembah makhluk, sembah binatang, ya, sembah pohon, sembah ikan, ya, sembah hutan-hutan, roh-roh nenek moyang, dan ada yang tidak langsung menyembah apa-apa. Free thinker, ya, hidup secara bebas, ya, terbabas, ya, itulah dia hakikat kehidupan. Sebab itu beruntung tak kita menjadi umat Islam. Dari 2 bilion pula itu nanti ditapis lagi, ya. Kalau ikut metod tadi, kaedah tadi 73,
Ya, hanya satu. Bayangkan 1/73 kali 2 bilion. Kalau matematik mudah lah. Bukan itu yang benar, tapi contoh. Sedikit lah. Sedikit. Dan daripada yang sedikit itu nanti ditapis lagi. Lagi sedikit. Maka hendaklah kita berusaha agar kita termasuk dalam kelompok yang sedikit. Ya, jangan berbangga duduk di kelompok majoriti. Sebab majoriti bukan dalil kebenaran. Ya, kebenaran itu diukur dengan kebenaran, bukan bilangan. Tetapi lazimnya yang sedikit yang benar. Sebab itu Nabi Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu menyebut al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Jamaah itu adalah ya bermuafakat di atas kebenaran walaupun kamu seorang. Jadi kalau orang mendatangkan dalil, jangan melawan arus mainstream. Ikutlah amalan majoriti. Ya, itu adalah seruan yang sesat lagi menyesatkan. Kerana Islam tak mengajar kita kaedah begitu. Itu kaedah demokrasi barat. Kaedah orang-orang kafir. Ya, kaedah Islam bukan majoriti, tapi kebenaran. Kalau majoriti berada di atas kebenaran, maka yang dibenarkan bukan majoriti itu. Yang dibenarkan adalah kebenaran itu sendiri. Ya, Masya Allah. Jadi kebenaran yang menjadi pengukur, bukan bilangan. Ya, jangan tertipu dengan ramainya orang yang mengikuti. Ya, orang tertentu, kelompok tertentu, organisasi tertentu, ya, partai tertentu, dan berbagai lagi. Tapi timbang seluruhnya itu dengan al-haq. Ya, jadi penapisnya al-haq apa? Al-Quran, As-Sunnah di atas manhaj para salafus saleh. Dapat kita saksikan bagaimana Rasulullah SAW menetap di kota Mekah selama 13 tahun untuk menyeru umat manusia untuk menegakkan kalimah tauhid dan meninggalkan segala macam bentuk kesyirikan. Bahkan sebahagian besar ayat-ayat Al-Quranul Karim menegaskan perintah untuk bertauhid dan melarang segala macam bentuk kesyirikan. Di sini Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala, ya, Syekh kita ini membawakan contoh, iaitu yang paling dekat dengan kita. Sebelum nanti mendatangkan contoh yang paling jauh dengan kita. Yang paling dekat dengan kita siapa? Iaitu Nabi SAW. Rasul yang kita cintai, yang kita sayangi, yang kita teladani, yang kita sentiasa berselawat padanya sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang usianya setelah diangkat menjadi rasul pada usia 40 tahun, usia kematangan. Ya. Kemudian mula Allah perintahkan untuk berdakwah. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir ila akhir ayat. Wahai yang berselimut, bangun dan beri peringatan. Peringatan apa? Yaitu menyeru umat manusia untuk menegakkan kalimah tauhid dan meninggalkan segala macam bentuk kesyirikan. Dari hari yang pertama sudah menghadapi, ya, riak-riak, apa dia? Riak-riak penentangan. Ya, padahal dari segi personality Nabi SAW sangat dikenali sebagai seorang yang sangat dimuliakan. Ya, dilibatkan dalam beberapa peristiwa oleh orang-orang yang lebih tua, yang lebih memiliki pengaruh dan kedudukan. Tapi mengetahui bahawa Nabi SAW adalah pribadi yang terbaik, pemuda yang paling hebat, yang tidak ada tandingan. Ya, ketika mana Allah mengangkat beliau sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul, ucapan yang pertama adalah qulu la ilaha illallah tuflihu. Allah perintah Nabi SAW. Satu ucapan yang bercanggah, yang bertentangan, yang melawan arus mainstream, telah turun menurun, ya, ratusan tahun, telah menjadi pegangan yang baku di kalangan kaumnya. Tengok jarak di antara Nabi Isa AS dengan Nabi SAW sekitar 600 tahun. Lama tak? Lama. Tapi lebih lama lagi sebelum itu. Kerana Nabi Isa AS tidak datang ke bumi Mekah. Tidak ada campur tangan. Tidak ada hubungan apa-apa. Yang ada hubungan adalah Nabi Ibrahim AS, Nabi Ismail AS. Sejak kewafatan Nabi Ismail AS telah terputus risalah kerasulan. Berapa jaraknya? Ribuan tahun barangkali. Maka dengan berlalunya masa, mulalah berlakunya penyelewengan, penyelisihan. Ya, mula tergelincir sedikit demi sedikit. Dia bukan on the spot, immediate. Dia step by step, gradual. Lama-lama mulalah manusia beralih daripada menyembah Allah Ta'ala, mengambil sekutu-sekutu. Khususnya apa? Iaitu patung-patung. Ya, patung-patung replika orang soleh. Nanti akan datang penjelasannya. Pelajaran yang sangat berguna terhadap orang soleh yang telah hidup, yang telah mati atau yang masih hidup.
Ya. Jadi Nabi SAW 13 tahun. Lama 13 tahun. Ya. Siang malam berdakwah. Menghadapi pelbagai penentangan. Tapi tak pernah langsung berhenti berundur meninggalkan ajak kaumnya kepada mentauhidkan Allah. Iaitu qulu la ilaha illallah. Satu ungkapan yang ringkas tapi berat untuk diucapkan, berat untuk disampaikan, berat untuk dipikul. Kerana apa? Risiko implikasinya sangat luar biasa. Bahkan sebagian besar ayat-ayat Al-Quranul Karim menegaskan perintah untuk bertauhid dan melarang segala macam bentuk kesyirikan. Surah Al-Fatihah sendiri dah mula dengan tauhid. Ya. Sebab itu ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inilah dia teras inti ikhtisar kepada surah Al-Fatihah dan ikhtisar kepada seluruh ayat-ayat Al-Quran terhimpun padanya. Ya, penegasan iyyaka, hanya kepada engkau. Ya, kami beribadah. Ya, kami menyembah. Ini penegasan. Kemudian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya engkau kami minta tolong. Ya, minta tolong dalam bab yang mana hanya Allah Ta'ala sahaja yang mampu untuk menunaikannya. Dua perkara pokok ini adalah perkara yang diselisihi oleh orang-orang kafir sepanjang zaman. Ya, ketika mana Nabi SAW menyampaikan adalah kaumnya kafir musyrikin. Ya, penentang nombor satu, paling depan. Walaupun yang menentangnya itu termasuk daripada orang yang memiliki kedekatan, kekerabatan dengan Nabi SAW. Sebut saja Abu Lahab, ya, Abu Sufyan, yang kemudiannya masuk Islam. Allah bagi hidayah. Begitu juga yang lain-lain. Ya. Di samping itu, setiap Muslim yang menunaikan solat, baik fardu maupun sunnah, dia telah berulang kali berjanji kepada Allah Azza wa Jalla untuk menegakkan tauhid ini di dalam ucapannya yang telah kita sebut tadi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hak agung inilah yang dinamai dengan tauhid al-uluhiyah atau tauhid ubudiyah atau tauhid at-talab, yang tuntutan, atau al-qasd, tujuan. Semua penamaan tersebut maksudnya sama, iaitu tauhidul ibadah. Ya. Jadi Nabi SAW memulakan dakwahnya dengan proses apa? Iaitu proses tasfiyah, pembersihan, pemurnian. Membuang seluruh noda-noda kekotoran, zulumat, kegelapan, kezoliman, iaitu apa? Syirik. Bersih dulunya itu. Ya. Kemudian dari segala kesyirikan dan amalan jahilah, baru tauhid boleh bertapak. Jika tak dibersihkan syirik, bagaimana tauhid akan masuk? Perumpamaannya seperti orang membersihkan hutan belantara untuk menanam, ya, bercucuk tanam. Betul kan? Boleh tak kalau hutan belantara kita nak tanam sayur? Nak tanam pohon durian? Tak boleh. Ya, kalau tanam pun pokoknya tak naik, mati. Kerana tak dapat cahaya matahari, tak dapat air, kerana telah tertutupi oleh hutan belantara itu. Begitulah dia perumpamaan. Ketika mana Nabi SAW datang, Nabi mula-mula mengucapkan la ilaha, tidak ada. Itu penafian. Tolak itu kesyirikan. Ya, ini adalah apa? An-nafyu, penafian. La ilaha. Ya, tidak ada ilah-ilah yang berhak dibadahi illa Allah, kecuali Allah, menetapkan. Jadi mula-mula adalah mementeras, membersihkan dulu hutan semak belukar itu. Barulah boleh ditanami dengan, ya, jagung ke, ubi geledek ke, mendekatkan pemahaman. Boleh faham ni? Ya. Jadi bersihkan dulu. Bersihkan apa? Bersihkan jiwa mereka, bersihkan minda cara berfikir yang salah, bersihkan cara bersikap yang salah, bersihkan cara bertindak yang salah. Lalu kita ulang, sebab itulah Allah sebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan yatlu alaihim." Mula-mula read for them. Let them hear. Baca, bagi dia dengar, supaya dia dapat knowledge, dapat informasi. Ya, first step, dengar. Ada informasi, ada maklumat. Kalau tidak ada maklumat, orang akan melawan, orang akan menolak. Tapi bila dah dikhabarkan, oh, baru tahu. New, ya, good news. New information. Ya, bukan new information pun. Benda dah ada, cuma dia dah hilang, ditelan zaman, diganti dengan kesyirikan. Kemudian wa yuzakkihim, clear out ni, bersihkan, purify, purification. Ya, tazkiyah, membersihkan segala kotoran-kotoran daki-daki yang berada di dalam hati, di dalam lisan, dalam perbuatan.
Ya, buang semuanya, bersih. Ya, tolak habis semua hutan-hutan tu. Ya, semak belukar tolak. Bagi jadi green field, bersih. Ya, clear. Baru boleh tanam apa yang kita nak tanam. Kemudian baru Nabi SAW, wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Ya, baru Nabi SAW ajari mereka. Ya, ibarat cawan. Ya, cawan ni. Dalam ni ada air. Teh tarik dulu kan? Ha. Kalau kita nak buat air yang baru, boleh tak guna teh tarik ni? Tak boleh, kena minum dulu. Bismillah. Minum dulu bagi habis. Dah clear buat apa? Bersihkan dia, basuh, clean. Cleaning process. And then you can pour another new fresh water, sky juice. Ya. Clear, bersih. Nampak tak? Sama. Jadi semua rasul begitulah tugas mereka. Mereka tidak membiarkan kesyirikan, cuma menjelaskan tentang tauhid. Buang dulu tauhid syirik itu. Ya, sebab dia adalah penghalang utama. Ya, very major obstacles. Ya, itu adalah perkara yang sangat menghalang. Maka kena buang, kena hancurkan. Ya, baik. Jadi inilah dia kaedah bagaimana dakwahnya para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Islam adalah agama tauhid. Istilah bahasa Inggeris sebagai apa? Monotheism religion. Apa dia maksudnya? The belief in worshiping only Allah Ta'ala, ya, alone. Iaitu hanya menjadikan Allah Ta'ala sebagai Rabb satu-satunya yang diibadahi, ditaati. Ya. Jadi, ya, yang kita mengiktiraf Allah dalam segala hal yang berkaitan dengan tauhid yang akan datang nanti penjelasannya. Ya. Untuk menjelaskan bahawa definisi Islam adalah, ini adalah salah satu definisi Islam yang sangat bagus, yang jami' dan mani'. Apa maknanya? Al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Ni ingat definisi ni. Ya. Makna Islam, Islam makna bahasa mudah saja. Aslim taslam. Islam tausaman. Sebab tu ucapan yang paling agung yang Allah kurniakan pada kita umat Islam adalah ucapan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Al-jawab, tidak ada ditemui pada mana-mana agama ucapan yang sangat agung, yang dengan ucapan itu menggetarkan jiwa-jiwa. Hatta orang kafir pun terkesima dengan ucapan itu. Kenapa? Kerana ucapan itu membesarkan Allah Ta'ala. Bukan hanya Rabb kita, Rabb dia. Dan dia tu mengingkari. Ya, sebagai panahan kepada dalam hati-hati orang yang kafir itu. Ya, dan asbab salam, ya, ada di antara orang kafir itu yang masuk Islam, dapat hidayah hanya menerusi salam. Ya. Dia tengok seseorang itu, orang Islam ni dia unik, dia kata. Ketika dia telefon, dia tak kira siapa. Sebab sekarang kita telefon tak dapat lihat wajah. Betul kan? Kita telefon satu syarikat, selalu kita kata, Assalamualaikum. Ya, kita telefon sana, Assalamualaikum. Kita masuk klinik, tak tahu doktor tu, ya, Islam ke tidak, kita bagi Assalamualaikum. Jadi dia kata unik. Masya Allah. Ya, special karakteristik, very unique. Orang Islam ni kalau dia masuk, jumpa siapa pun dia bagi salam. Sebab itu dia tertarik, maka dia masuk Islam. Dengan hanya dakwah bil lisan, iaitu bagi salam. Nampak tak? Jangan remehkan salam. Sebab itu salam memiliki keutamaan yang sangat agung dalam agama kita. Afsus salam bainakum. Afsus salam walakal jannah. Ya, bagi salam di antara kamu. Bagi salam, masuk syurga untuk kamu. Sebab itu hak Muslim terhadap Muslim, salah satunya adalah bila dia bagi salam, maka jawab salam. Sebab itu Allah sebut dalam Quran, wa idza huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Bila kamu diberikan dengan suatu salam penghormatan, Allah perintahkan kita apa? Jawab yang lebih baik daripada itu atau yang semisal. Jadi Islam, definisi of quality adalah exceed, ya, or try your best to enhance, ya, in term of what you do. Contoh dalam salam, bila orang bagi salam Assalamualaikum, kita jawab lebih baik daripada itu. Ya. Maknanya ekspresi kita be the best in replying di salam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sempurna. Ya, jangan kedekut kerana kita telah diajar, ya, di dalam buku ini, iaitu yang mengutamakan yang terutama berbanding yang utama. Bila kita memiliki kesempatan dan kemampuan, kan pahalanya berlebihan berbanding dengan biasa-biasa. Jangan jadi orang yang biasa-biasa saja. Biasa-biasa je.
Kita kena jadi bukan biasa-biasa ni. Tu. Luar biasa, superb, mumtaz, amazing. You are awesome. Tu. Jangan jadi biasa je. Kerja apa? Alah, kali kuli batak aje, orang bawahan. Bukan jawab gitu. Saya kerja sebagai seorang kerani yang berkualiti, berprestasi. Ya. Aku sebut begitu, yang produktif. Jangan merendahkan diri. Jangan low apa? Jangan apa downgrade yourself. Tu, masya-Allah. Ya, sebab apa? Kata-kata adalah perkara yang memberikan kesan terhadap diri kita. Jangan mentoksikkan diri sendiri. Meracuni diri sendiri. Bukan orang lain yang racun kita, kita yang downgrade diri kita. Ya. Saya bekerja sebagai cleaner dalam organisasi. Dah 20 tahun saya bekerja. Alhamdulillah, masya-Allah. Saya telah melakukan yang terbaik. Tiap hari saya datang, saya bawa niat untuk melakukan kerja yang terbaik agar semua staf dapat bekerja dengan selesa. Dan saya bersyukur di atas khidmat yang saya berikan. Saya inginkan bila saya tiada satu hari, ya, jika saya tidak ada di pejabat, saya ingin orang merasai ketiadaan saya. Ada saya mengenakkan, tiada saya mengganjilkan. Ada saya menceriakan situasi, tiada saya dicari-cari. Pemergian saya, orang tangisi. Superb. Betul kan? Tak kira posisi apa. Apatah lagi kita orang yang beriman, bertakwa, beramal soleh. Lagilah super. Baik. Jadi definisi yang diberikan di sini oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dalam kitabnya Al-Usul Ats-Tsalatsah, berserah diri kepada Allah dengan cara mentauhidkannya, tunduk patuh kepadanya dengan melaksanakan ketaatan, yakni atas segala perintah dan larangannya, serta berlepas diri dari perbuatan syirik dan orang-orang yang berbuat syirik. Ni lengkap, holistik, ya. Iaitu makna Islam adalah pertama, iaitu berserah diri. Kalau seseorang itu tidak berserah diri kepada siapa? Sesama manusia? Tak, berserah diri kepada Allah. Bagaimana bentuk berserah diri kepada Allah? Iaitu dengan cara mentauhidkannya. Apa makna mentauhidkannya? Iaitu menjadikan Allah satu-satunya Rabb yang diibadahi, Rabb yang kita bergantung kepadanya, Rabb yang kita menyerah jiwa kita seluruhnya kepadanya. Ya, iaitu kita mentaati, iaitu tunduk dan patuh kepadanya dengan melaksanakan ketaatan. Dan ketaatan pada Allah berbentuk perintah berbuat dan perintah meninggalkan. Dilaksanakan dengan sempurna. Ya. Itu yang pertama. Yang kedua, pada masa yang sama tidak sekali-kali akan terjatuh, akan tercebur, akan terlibat, akan bersekongkol dengan kesyirikan dan segala sekutu-sekutunya. Apa saja yang berbau kesyirikan, ya, tak kira sekecil-kecil apa pun, kerana ia membinasakan, ia membatalkan, ya, ketundukan kepatuhan tauhid kepada Allah, maka kita berusaha untuk tidak sekali-kali, ya, berbuat dan juga bersekongkol, bersekutu dengan mereka-mereka itu. Ini penting. Banyak manusia dia terjatuh ke dalam bahagian kedua. Benar sudah ibadahnya, tapi dia kotori, dia campuri dengan syubhat-syubhat yang berbaur kesyirikan. Ya, apa contohnya? Nanti akan datang penjelasannya. Ya, jadi bab yang ketiga ni, ya, tauhid adalah semula-mula amalan setiap muslim, memberikan gambaran secara umum. Adapun perinciannya perlu dirujuk di dalam kitab-kitab yang lain. Dan kita alhamdulillah telah menjelaskan, telah mempelajari satu kitab khusus. Satunya adalah berkaitan dengan syarat dan rukun tauhid, kuncinya syurga penuh kenikmatan. Iaitu dalam membahaskan tentang kalimah syahadatain, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maka rujuk kepada rakaman yang telah berlalu dalam beberapa siri. Kemudian yang kedua, kita telah mempelajari khusus lawan kepada tauhid, iaitu bahaya syirik, kezaliman terbesar yang menyeret manusia menjadi bahan bakar api neraka selama-lamanya. Kedua-dua kitab ini telah kita selesai mempelajarinya dalam program silsilah akidah sahihah yang membawa ke syurga. Maka rujuklah di kitab tersebut, ya, syarahan terhadapnya yang besar sekali faedahnya. Dan insya-Allah nanti untuk silsilah akidah sahihah yang seterusnya, kita akan memilih kitab yang lebih besar, yang lebih tebal, ya, untuk masuk kepada perincian. Ya, semoga dengan itu akan kukuh tauhid kita, akan terselamat kita daripada bencana, bahaya, bahana, iaitu syirik yang membuat manusia
akan menyesal sesesal-sesalnya di negeri akhirat. Apakah tidak? Akan dikubankan ke dalam api neraka kekal selama-lamanya. Walaupun di dunia dia adalah orang ahli solat, ahli zakat, ahli puasa, ahli amalan sunat. Tapi apabila dia terjatuh ke dalam kesyirikan, bahkan dia pula adalah pelopornya, dia sedar perkara itu adalah batil, telah diperingatkan degil dia, maka dia akan menuai hasilnya yang merugikan, yang membinasakan, hari yang tiada lagi berguna penyesalan, melainkan orang yang datang membawa iman yang benar. Baik. Jadi setiap manusia dilahirkan dalam keadaan fitrah, yaitu dalam keadaan beragama Islam yang intisarinya adalah tauhidullah. Ya, sebagaimana yang kita sudah mengetahui, ketika kita berada di alam ruh, semua kita ni Allah panggil, Allah hadapkan. Ya, dan Allah berfirman, alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidana. Naam. Ya. Allah tanya, tidakkah aku ni Tuhan kamu? Semua kita ni, seluruh roh jawab, bahkan bala, syahid kami menyaksikan engkau adalah Rabb kami. Tapi bila masuk ke dalam rahim seorang ibu, gelap, ya, sampai masanya terang, lahir di atas dunia, maka ketika itu mulalah, ya, takdir baginya, dan dia berjalan di atas takdir itu. Ya. Akhir kita sebagai seorang Muslim, ayah kita Islam, datuk kita Islam, nenek kita Islam, syukur sebesar-besar syukur yang wajib kita syukuri setiap saat. Bayangkan kalau lahir dalam keluarga orang kafir, belum tentu jadi Islam. Ya, Masya Allah, ini nikmat yang sangat agung yang tidak terbayar, melainkan dengan tetap istiqamah menunaikan hak Allah. Rasulullah SAW bersabda, "Ma min mauludin illa yuladu 'ala al-fitrah fa abawahu yahudiyan yuhawidanihi aw yunassirani aw yumajjisani kama tuntaju al-bahimatu bahimah." Ya, al-bahimatu bahimatan jam'a. Hal tuhissuna fiha min jad'a? Tidak ada satu pun anak yang lahir di muka bumi ini kecuali dilahirkan dalam keadaan fitrah. Kedua orang tuanya lah yang menjadikan dia Yahudi, Nasrani atau Majusi. Seperti seekor haiwan yang dilahirkan dalam keadaan selamat. Apa kamu merasakan adakah cacat padanya? Tengok, Nabi SAW sebut, memang kita lahir dalam keadaan anak tu bersih. Ya, sebab iman tu dia tak boleh diwarisi. Dia lahir dalam keadaan fitrah. Tapi kemudian ibu bapa dia yang mencorakkan dia, mengajar dia. Kalau dia lahir sebagai seorang Kristian, maka ayahnya, maknya akan membaptiskannya di gereja. Ya, bawa ke gereja setiap hari Ahad. Itu kalau Kristian yang committed lah. Kalau Yahudi pula, maka dia akan membentuk anaknya menjadi seorang yang Yahudi. Ya, bawa ke biara-biara dia pada hari Sabtu. Baik. Kalau kita lahir anak sebagai seorang Muslim, kita bawa dia ke masjid. Khususnya hari Jumaat, anak lelaki. Nampak tak? Tiga agama samawi ni lebih kurang sama saja. Sebab sumbernya satu. Ya, tapi duanya telah terbatal. Sebab apa? Datangnya Nabi SAW membatalkan ajaran mereka yang telah menyelewi. Ya, diperintahkan mentauhidkan Allah, dia mensyarikatkan Allah dengan hamba-hambanya, iaitu manusia. Kemudian Abu Hurairah radhiyallahu anhu membaca firman Allah Taala, "Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha." Tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Dan seterusnya. Surah Ar-Rum, surah 30 ayat 30. Jadi pangkal yang menjadi asal, yang adalah pokok yang menjadi asal di dalam alam ini adalah tauhid. Sedangkan kesyirikan merupakan perkara baru yang datang di kemudian hari dan masuk ke dalamnya. Jadi asal di atas muka bumi ini adalah tauhid. Sebagaimana ketika mana Nabi Adam AS dan isterinya Hawa AS diturunkan dari syurga ke bumi, ya, mereka berdua berada di atas tauhid. Kemudian anak-anak keturunannya semuanya adalah bertauhid. Walaupun berlaku, yaitu pelanggaran terhadap perintah Allah, tapi bukan dari jurusan tauhid, cuma dari jurusan dosa, yaitu dosa besar, membunuh. Itulah kejahatan yang pertama, dosa, kemungkaran yang pertama yang berjaya iblis bisikkan kepada anak Adam alaihissalam, yaitu Qabil dan Habil. Ya, dan perintah ibadah yang pertama adalah korban, yang dimulai oleh Nabi Adam alaihissalam, anak dia diperintahkan. Ya, perintahkan beri yang terbaik. Ya, menjadi pelajaran berguna bagi kita nak berkorban, korbanlah yang terbaik. Allah terima.
Ya, iaitu daripada Habil. Qabil dia bagi benda yang dia tak ada. Yang paling tak berkualiti, tak bermutu. Sayang harta benda dia. Lalu yang diterima daripada Habil alaihissalam. Lalu dia cemburu, dia hasad, dia dengki, marah. Akhirnya syaitan membisikkan dia. Pertama syaitan berjaya dah membisikkan dia, bagi yang tak elok. Padahal dia mampu bagi yang terbaik. Yang minta ni siapa? Berkorban kepada Allah. Ya. Mereka ini adalah orang yang sangat dekat dengan Allah, paling kenal Allah Ta'ala sesudah Nabi Adam AS, anak dia lah. Betul kan? Nabi Adam AS langsung di syurga bertemu, berbicara dengan Allah Ta'ala. Bahkan Allah Ta'ala menciptakan Adam AS langsung dengan kedua tangannya. Di antara makhluk Allah hanya sedikit boleh dibilang dengan jari dalam hadis yang Allah ciptakan dengan kedua tangannya. Yang lainnya semua dengan kun fayakun. Istimewa tak? Manusia ni istimewa. Allah ciptakan dengan kedua tangannya. Betul, orang Yahudi ni jahat mulutnya terhadap Allah. Dalam Quran disebut apa? Ya, Allah tangannya terbelenggu. Ya, tangan Allah terbelenggu. Contoh mula-mula dia siapa? Iaitu iblis. Ya, adakah engkau iblis? Ya. Apa ni tak nak sujud? Ya. Adam itu diciptakan daripada kedua tanganku. Allah sebut. Apa yang menghalang kamu wahai iblis? Ya, untuk tunduk sujud, patuh. Ya. Terhadap perintah yang Adam aku ciptakan dari kedua tanganku. Nampak tak? Tu, ni dalam bab memahami sifat Allah. Ya. Allah memiliki dua tangan. Isbatkan, imani, isbatkan, jangan membagaimanakan, jangan menyerupakan dengan makhluk. Stop, that's it. Sebab Allah Ta'ala terangkan tentang sifatnya setakat itu saja. Jangan diperbodohkan oleh akal ahli kalam. Siapa ahli kalam? Ahli kalam ni adalah orang yang mengetahui Allah lebih daripada Allah sendiri. Tu bahasa bodoh, bahasa kasar. Ya, orang yang mengenali Allah lebih daripada Allah sendiri. Allah dah memperkenalkan dirinya sampai takat ni je bodoh ni. Datang dia, zap pergi sini. Maknanya apa? Mafhumnya apa? Mereka lebih pandai daripada Allah Ta'ala. Wal-iyazubillah. Itulah dia kerosakan paling fatal, paling membinasakan ahli kalam. Sebab tu ahli kalam ni adalah orang yang disebut qila wa qala. Ya. Berlampau batas dalam berkata itu dan ini, yang akalnya sempit, akalnya ada sempadan. Perkara ghaib dia cuba masuk untuk dia gunakan akal. Padahal akal itu sendiri ghaib. Tu dia. Ya, berhenti setakat mana dia diperintahkan untuk berhenti. Baik balik. Itu sampingan. Jadi pangkal yang menjadi asal di dalam alam ini adalah tauhid. Sedang kesyirikan merupakan perkara baru yang datang di kemudian hari dan masuk ke dalamnya. Maknanya apa? Syirik adalah bid'ah yang paling buruk. Bid'ah yang paling membinasakan. Bid'ah yang paling dimurkai oleh Allah Ta'ala. Bid'ah yang paling berbahaya. Bid'ah yang tiada kompromi. Betapa bencananya bid'ah dalam bab kesyirikan, sehingga jika seseorang itu mati dalam keadaan itu, kekal selama-lamanya di dalam neraka, seperti syaitan, iblis. Nampak? Boleh faham? Boleh. Sebab itu wajib mempelajari tentang kedua-dua perkara. Sebab itu kita telah mempelajari tentang kitab, ya, syarat dan rukun tauhid, juga bahaya syirik. Kerana kita mengetahui tentang perintah Nabi SAW. Ya, sebagaimana yang dicontohkan oleh, yaitu Huzaifah, ya, bin Al-Yamani bin Yaman radhiyallahu anhu. Ya, kana nas yus'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair. Dan hadis ini kita sebut di awal mukadimah ketika membicarakan tentang bahaya syirik. Ya, adalah manusia dulu bertanya pada Nabi SAW tentang kebaikan. Ya, sedangkan aku, kata Huzaifah radhiyallahu an, aku tanya tentang, ya, keburukan. Kenapa? Ya, kenapa? Ya, tu. Ya, wa kuntu as'aluhu anis syarri. Adapun aku tanya pula tentang keburukan. Ini maknanya seorang yang memiliki pemikiran yang sangat tajam. Angle-nya, pengetahuannya sangat menakjubkan. Para sahabat dah tanya tentang kebaikan, ada satu sisi yang masih kosong, yang perlu dilengkapkan untuk sempurna jalan keselamatan. I will ask question which contra to those question. Apa dia? Ya, kata Huzaifah radhiyallahu an, ya, agar apa? Makhafata an yudrikani. Ya, as'aluhu an syarri.
Aku tanya tentang keburukan supaya apa? Supaya keburukan itu tidak menimpaku. Daripada hadis inilah ya ungkapan emas ini, ya seorang penyair Abu Faras Al-Hamdani rahimahullah berkata, indah sekali. Araftu syarra la li syarr, lakin li tawaqqi. Ya. Aku mengetahui araftu syarra la li syarri. Aku mengetahui keburukan. Ya. Aku mengetahui keburukan bukan untuk aku melakukan keburukan. Aku tahu tentang syirik itu, belajar tentang syirik, mengilmuinya, bukan aku nak melakukan syirik. Wa man lam ya'rifi syarra minan nasi yaqa'u fi. Ya. Jadi aku mengetahui keburukan bukan untuk membuat keburukan, lakin ditawaqqi, agar aku tak terjatuh dalamnya atau aku dapat menghindarinya. Araftu syarra la li syarri, lakin litawaqqihi. Ya, aku mengetahui keburukan bukan untuk aku berbuat keburukan, akan tetapi agar aku menghindarinya, dapat menjauhinya. Orang-orang tua kata sebagai sempadan, jadikan sempadan. Wa man lam ya'rifi syarra minan nasi yaqa'u fi. Kerana sesiapa yang tidak mengetahui keburukan, kalau dia tak tahu tentang keburukan, ya, dapat saja dia terjerumus, terjatuh kepadanya. Bila-bila masa pun dia boleh terjatuh. Ibarat orang yang sedang berjalan, tak tahu depan dia tu ada lubang, letak pula rumput yang sama tempat dia berpijak sebelum lubang. Kalau dia tak tahu, dia jalan jatuh tak? Jatuh. Tapi dia dah tahu dah tempat ni perangkap-perangkap. Macam askar tu, dia ada special mine punya detector. Ya. Apa perangkap sama. Dia ada jerangkak sama tu, dia ada pengesan. Dulu ada alat-alat tu, sekarang barangkali canggih dah. Ya, di badan dia, di kasut dia ada detektor. Tinit, dia bagi signal. Ni. Distance 3 meters ada boom. Boom apa ni yang dekat sama tu. Nampak? Macam kita lah. Naik kereta on waste. Ya. Nanti sekejap lagi apa tu yang jurucakap waste perempuan tu. Perempuan lelaki macam mana? Ya. Obstruction ahead. Ada yang macam tu kan? Dia remind kita. Speed trap ahead. 30 meter ke depan ada speed trap. 100 meter, 200 meter ada construction. Ada construction dia sebut apa? Adalah istilah-istilah dia. Hazard ahead. Dia sebut macam-macam. Jadi kita dah tahu, dia bagi tahu kita awal. Macam ni lah juga. Jadi kita kalau tak belajar syirik, kita pasti akan terjatuh. Pasti. Ya. Kalau kita tahu, maka selamat kita. Kita nak terjatuh, kita tahu, ini tak boleh ni. Ini bid'ah, ini syirik. Aku pasti takkan berbuat atau menghimpitkan diriku kepadanya. Nampak tu? Baik. Jadi apa? Jadi waman lam ya'rifin nasi yaqa'u fi. Baik. Okay, jadi kita berhenti kat sini dah. Masa pun dah jam 9. Baik, kita berhenti. Jadi pangkal yang menjadi asal di alam ini adalah tauhid. Sedang kesyirikan merupakan perkara baru yang datang di kemudian hari dan masuk ke dalamnya. Jadi ini adalah bid'ah yang pertama yang berlaku di atas muka bumi, adalah dalam jurusan iaitu apa? Iaitu kesyirikan. Kesyirikan adalah bid'ah yang pertama berlaku. Bila berlaku ni akan datang penjelasannya seterusnya oleh Al-Ustaz Hafizahullahu Ta'ala. Tauhid dia adalah perkara yang kekal dari awal sampai akhir. Wajib kita berjalan di atasnya. Jadi kesimpulan penting sampai saat ini, setiap Muslim, ya, ilmu awal wajib adalah mempelajari tentang tauhid dan pembatalnya, iaitu syirik. Wajib. Bukan wajib, ya, di permulaan, tapi permulaan, perjalanan dan akhir. Kita lahir dengan tauhid, kita hidup dengan tauhid, kita mati juga dengan tauhid. Dan syaitan akan berusaha untuk menyesatkan kita daripada tauhid. Nombor 1. Sampai nak mati dia pun datang. Sebab tu kita disunahkan, orang nak mati kita ajar dia talqin. Lakinu mautakum. Ya, orang nak mati di antara kamu tu, ajar mereka tu la ilaha illallah. Bisik kat telinga. Ucapkanlah kalimah ini.
Tengok Nabi SAW ucapkan kalimah itu ke telinga bapa saudaranya Abu Talib. Ya, ya ammi kul kalimatan uhajul laka biha indallah. Ya, kul apa ni? La ilaha illallah. Kalau dia ucap di atas ucapan itu dengan benar dari hatinya, walaupun dia langsung tak pernah beribadah kepada Allah, sepanjang usianya melakukan pelbagai kesyirikan, kejahatan, kemaksiatan, solat tak benar, tapi penghujung usia sebelum roh sampai ke tenggorokan, dia ucapkan kalimah ini tulus daripada hatinya, mengakui hanya satu-satu saja Allah Ta'ala yang berhak diibadahi dan menafikan seluruh kesyirikan, mati dia husnul khatimah. Ya, dia akan pergi ke syurga. Untung tak? Untung. Sebab itu wajib, ya, wajib kita teguh istiqamah di atas kalimah ini dengan pemahaman, dengan ilmu. Sebab itu Nabi SAW ingatkan kita, fa'lam annahu la ilaha illallah, ya, wastaghfir li zambik, ya, hendaklah kamu ilmui, ketahui kalimah la ilaha illallah. Dan kita telah mempelajarinya tentang 5 perkara yang berkaitan dengan apa? Dengan kalimah ini, la ilaha illallah. Dan kita telah menunaikan hak fardu ain. Ya, tugas kita adalah terus murajaah, berjalan di atasnya, memastikan diri berjalan di atasnya. Dari 5 jurusan, iaitu kita telah memahami maknanya yang benar, ya, kita telah mengetahui syarat-syaratnya, kita telah mengetahui rukun-rukunnya, kita telah mengetahui pembatal-pembatalnya. Kita belajar berusia apa? Kitab Nawaqidul Islam. Dan begitulah kitab-kitab yang lain, seperti ada banyak lagi kitab seperti Al-Kabair dan berbagai. Dan yang kelima adalah natijah daripada kalimah la ilaha illallah. Benar dia, maka benarlah dia nanti di negeri akhirat. Maka Allah akan mengampuni, menerima sebagai hamba. Dan kunci untuk masuk syurga, miftahul jannah, syahadatu an la ilaha illallah. Semoga Allah menjadikan kita orang-orang, itu hamba-hamba Allah Ta'ala yang tetap istiqamah di atas kalimah ini, berjalan di atasnya, ya, mengajak manusia kepadanya, dan kita mati di atasnya. Ya, dengan itu maka kita mendapat kunci untuk memasuki syurga Allah Ta'ala. Semoga Allah pertemukan kita, himpunkan kita nanti di dalam syurga Firdaus bersama dengan pengarang kitab ini yang memberikan faedah yang sangat besar kepada kita, yaitu Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas hafizahullah Ta'ala, dapat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.